na ram. Ah, okey. Belakang tu ada nombor untuk booking eh. Kalau buat tempahan boleh. So dia abang niaga kat Greenwood setiap Ahad eh? Ada tempat lain tak? Ada, Gombak. Oh, area Gombak sini lah. Tak apa, nak order boleh call nombor ni. Macam ni sekali boleh buat berapa banyak bang? Macam kalau ni panggil apa, tepung eh macam ni? 90. Kena laju tak? Dia kering tak kalau tak laju? Okay, 18 biji RM3.